dengan Sarah. Sekarang kita ada Lisa Surihani. Yes. How are you? I'm good, Alhamdulillah. How's your babies? Yahaira sekarang ni, she is 2. My son, he is 5 months. Satu bulan lagi boleh makan macam-macam. Satu bulan lagi. Kesian kat dia. Sebab semalam saya bawa dia keluar makan. Saya yang makan. Tapi dia tengok tu, dia macam nak sangat. Oh ya ke? Macam dia tengok tu, dia betul-betul nak. Ada yang berpendapat yang bila baby tu 4 bulan dah boleh bagi sikit-sikit dah. Cuma saya agak konservatif lah. Saya berbalik kepada apa yang biasanya orang buat. Bagi anak start makan tu biar 6 bulan lah. Orang ramai tanya macam mana kita nak pronounce nama anak Lisa ni. Unik betul. Yahaira Lien. Yahaira Lien, guys. Then my son is Yusof Leon. Sekarang kalau kita tengok Usha, kita sebenarnya stalk Instagram Lisa. Kita nampak banyak you working out now. Yes. Alhamdulillah. Semangat yang Lisa ada yang tak dekat Sarah. Dan ramai orang yang suka komen video ni macam Sarah bila nak kurus. Netizen selalu ada benda nak cakap. Korang tak boleh tengok saya makan banyak. Dia pasal physical attributes ya. Komen-komen physical attributes. Pada mulanya mungkin mereka nampak benda tu sebagai innocent ataupun sekadar meluahkan secara jujur. Tapi pada masa yang sama, after a while ada jugalah niat seolah-olah nak memanggil seseorang tu sesuatu. So kalau ada niat untuk menyinggung, maksudnya benda tu adalah negatif. There are people like that, but we don't have to be like that. Don't have to be. We gotta be a bigger person lah. Bigger in every sense also can. Asalkan happy lah. Ya, asalkan hati kau senang dah lah, dek. Sebab hati aku nak makan nasi, dek. Tak payahlah aku nak exercise kalau aku dah letih. Jangan cakap Lisa, okay? Tangan-tangan ni, jangan dilihat. Serius. Dia macam serius. Ni salah satunya video sarancak yang very informative. Ya ke? Very serious. Kalau tak, biasanya macam, oh my god. Kita macam lompat-lompat main game. Yes. Okay, Lisa, jom kita makan nasi lemak. Jom. Oh my god. Tahu tak sebenarnya kau? Bangsa ada satu tempat yang jual nasi lemak burger sedap. Serius, nasi lemak burger tu sedap? Nasi lemak burger tu sedap. Hot FM.